Pecah. Apa design tu? Meriam. Design meriam pula. Aduh. Tingkat 1. Ya Allah, Allah. Allahu Akbar. Lik, sana Lik. Lawa ni zero. Lawan. Bawah 31 baik. Mari kita ambil kotak. Mari kita naik. Mari kita naik. Bismillah. Lepas dah naik kiri ni, kita bergerak ke situ. Ni second place. Atas tu third place. Fourth place. Let's go. Sekarang saya tingkat 4. Ya, itu model kita. Abang Akmal. Macam kita travel lah. Ha? Haa. Sorry. Macam makanan Malaysia tu. Wah. Dia punya suasana dia sangat baik. You see that?
Beda. Subhanallah.